Untuk makluman ahli-ahli Dewan Yang Mulia ini, kerajaan melalui Perkeso menyediakan inisiatif skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri SKSPC kepada orang bekerja sendiri OBS termasuk pekerja ekonomi gig di bawah Akta Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri Akta 789. SKSPC menawarkan faedah kepada orang bekerja sendiri yang dilindungi seperti berikut. 1. Faedah perubatan. 2. Faedah hilang upaya sementara. 3. Faedah hilang upaya kekal. 4. Allowance layanan sentiasa. 5. Faedah orang tanggungan. 6. Faedah pengurusan mayat. 7. Kemudahan pemulihan jasmani dan vocational. Dan yang ke-8, faedah pendidikan. Bermula Oktober 2021, semua pekerja gig di sektor pengangkutan dan penghantaran barangan serta makanan telah diwajibkan untuk mencarum dalam SKSPC. Berdasarkan statistik Perkeso, dari Januari sehingga Disember 2022, seramai 374,906 orang bekerja sendiri telah mempunyai perlindungan skim keselamatan sosial pekerja sendiri SKSPC. Daripada jumlah tersebut, 3,107 adalah merupakan penghantar e-hailing aktif dan 59,799 orang terdiri daripada pekerja e-hailing. Pelbagai inisiatif dan program telah dilaksanakan sebagai galakan kepada pekerja sektor informal termasuk pekerja ekonomi gig berdaftar dan mencarum dengan Perkeso. Antaranya, 1. Perkeso telah melantik ejen korporat untuk membantu menggalakkan pekerja sektor informal untuk mencarum dalam SKSPC.